Yang di-Persatuan Dewan, ahli-ahli Dewan yang saya hormati sekalian, pada persidangan pada hari ini kita melihat sesungguhnya bahawa kita berhasil untuk mengumpulkan seluruh ahli di kalangan rakyat dan juga ahli Dewan Undangan Negeri yang telah dipanggil untuk menyatakan suatu sokongan bahawa sesungguhnya kedudukan Menteri Besar yang masih ada, yang kita anggap Insinyur Muhammad Nizar Jamaluddin adalah Menteri Besar yang sah berdasarkan kepada lantikan yang telah dilakukan oleh Duli Yang Maha Mulia Tuan Sultan Perak. Dengan ini kita menyatakan bahawa sesungguhnya Menteri Besar yang ada sekarang ini, yang berada di Dewan Yang Mulia ini, dia adalah Menteri Besar yang masih sah di segi undang-undang yang ada di negeri Perak. Makanya pada pagi ini saya membawa usul untuk menyatakan kepada rakyat, kepada seluruh ahli Dewan Undangan Negeri, bahawa kita menyokong sepenuhnya dengan apa alasan yang telah diberikan oleh pihak pembangkang yang telah merampas kuasa yang ada di kalangan parti-parti Pakatan Rakyat yang memerintah negeri Perak. Sesungguhnya mereka sebetulnya telah melanggar undang-undang, batang undang-undang tubuh negeri Perak dan juga standing order yang ada dalam Dewan Undangan Mulia yang mulia ini. Makanya pada hari ini, kita pada hari ini memastikan bahawa sesungguhnya sokongan yang padu diberikan kepada Yang Berhormat Menteri Besar Insinyur Muhammad Nizar Jamaluddin untuk meneruskan jawatan beliau sebagai Menteri Besar yang sah, untuk meneruskan pentadbiran di negeri Perak yang kita sayangi ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Mic lah modal dia. Mic lah solino. Kait dah kai. Saya di Batua. Saya bahas usul ini yang dikemukakan oleh Tuan di Batua. Adalah jelas di pilihan raya yang lalu terdapatlah 54% pengundi telah mengundi ketiga-tiga parti Pakatan Rakyat iaitu PKR dan PAS untuk menjadi kerajaan baru negeri Perak pada 8 hari bulan 3 2008. Dan semenjak 11 bulan yang lepas, saya sesungguhnya percaya bahawa kesemua polisi-polisi, kesemua yang telah diambil oleh Yang Berhormat Menteri Besar dari Haji Banjar dan juga barisan ekspor kesemuanya telah membawa manfaat kepada rakyat, dan polisi-polisi telah membawa satu perubahan yang baik kepada rakyat. Dan daripada balasan daripada pihak rakyat adalah menyokong secara sepenuhnya Yang Berhormat Menteri Besar Negeri Perak dari Pasir Banjar untuk terus menjadi Menteri Besar di negeri Perak yang mulia ini. Oleh itu, sekian perbahasan saya. Terima kasih Tuan Di-Pertua. Terima kasih Kening. Ahli yang berhormat, di hadapan kita ada satu usul yang dikemukakan oleh ahli Dewan Negeri Kawasan Titi Serong yang telah pun dibahas dan diberi jawapan. Ahli-ahli yang berhormat, cukup. Ahli-ahli yang bersetuju sila bersuara bersetuju, dan yang tidak bersetuju bersuara tidak. Dan kata setuju? Setuju. Tangan. YB saja. YB saja. Semua terima usul ini, maka usul itu dipersetujui. Yang tidak disetujui, ada mana-mana ada yang berhormat tidak setuju? Okey, setuju, maka usul itu dipersetujui. Perkara yang kelima, usul yang akan dibawa oleh ahli yang berhormat dari kawasan Teja. Ahli Berhormat Teja. Terima kasih yang di-Pertua. Ahli-ahli yang berhormat, hari ini saya ingin membawa satu usul yang berbunyi bahawasanya Dewan Yang Mulia ini dengan ini mengambil ketetapan bersetuju supaya Dewan Undangan Negeri Perak dibubarkan agar pilihan raya umum negeri Perak dapat diadakan mengikut tempo yang ditetapkan dalam Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Perak, memandangkan keadaan ketidakstabilan politik yang sedang berlaku dalam negeri Perak Darul Rizwan. Sehubungan dengan itu, Dewan Yang Mulia ini mengambil ketetapan dan meminta Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak Datuk Seri Insinyur Haji Muhammad Nizar bin Jamaluddin
mengambil semua langkah yang wajar, termasuk memohon perkenan Duli Yang Maha Mulia Seri Batuka Baginda Sultan Perak untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Perak supaya pilihan raya Negeri Perak Darul Rizal dapat diadakan. Sekian. Penyokong? Ya, Hutan Lintang. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Tuan Yang Dipertua, Hutan Melintang menyokong. Terima kasih Hutan Melintang. Ahli-ahli yang berhormat, di hadapan kita ada satu usul yang dikemukakan oleh yang berhormat daripada kawasan Teja dan telah mendapat sokongan. Sekarang saya akan mengumumkan usul ini kepada Dewan untuk dibahaskan. Ya, Teja. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, ahli-ahli yang berhormat, selamat pagi, salam sejahtera. Kita sedia maklum bahawa di negeri Perak ini sedang berlakunya satu krisis perlembagaan dengan izin constitutional crisis. Dan kerana UMNO Barisan Nasional dengan cara yang tidak betul, tidak moral, tidak mengikuti sisi undang-undang telah merampas kuasa. Kita terdapat 2 orang menteri besar sekarang, seorang yang sah, seorang yang tidak sah. Dan kita ada 2 buah kerajaan, sebuah kerajaan dengan sokongan rakyat 54% dan satu lagi rejim yang dapat sokongan minoriti rakyat. Tuan Yang Dipertua, ahli-ahli yang berhormat, dengan itu berlakunya ketidakstabilan politik di negeri Perak ini sehingga investor dengan izin tidak pelabur, tidak berani masuk melabur di negeri Perak dan mengakibatkan ekonomi di negeri Perak ini tidak efektif. Tuan Yang Dipertua, saya dengan ini meminta ahli-ahli yang berhormat menyokong usul saya supaya Dewan ini dibubarkan dan hak untuk memilih kerajaan dikembalikan kepada semua rakyat di negeri Perak kerana suara rakyat, suara keramat. Sekian saja pembahasan saya. Terima kasih.